Seorang kanak-kanak perempuan berusia 3 tahun ditemui lemas selepas terjatuh ke dalam longkang di belakang rumahnya sebelum hanyut ke dalam Sungai Dingin Kulim, Kedah malam tadi. Kejadian berlaku kira-kira jam 7 malam ketika mangsa Naira Delisha Muhammad Nazri sedang bermain dengan beberapa kanak-kanak lain di Estet Samdabi, Sungai Dingin. Dalam satu kenyataan, Ketua Polis Daerah Kulim, Superintendent Azhar Hashim berkata, kejadian disedari abang mangsa Muhammad Takif berumur 8 tahun sebelum memaklumkan kepada bapa mangsa. Usaha mencari kemudian dilakukan oleh bapa mangsa dan ahli keluarga yang disertai pihak bomba. Penolong pengarah bahagian operasi kebombaan dan penyelamat, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Kedah, Muhammadul Ehsan Muhammad Zain berkata, pihaknya menerima panggilan berhubung kejadian jam 7.24 malam. Mayat mangsa dibawa ke Hospital Kulim untuk bedah siasat.